Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih kepada sahabat-sahabat, rakan-rakan media yang sempat bersama pada hari ini. Bagi pihak Islamic Relief Malaysia dan juga keluarga Islamic Relief di seluruh dunia, kita mengucapkan takziah dan juga our thoughts and prayers goes to mangsa gempa bumi, mereka yang terlibat di dalam gempa bumi yang terbaru yang melanda negara Nepal. Malahan kekuatannya itu sebagaimana yang disebut oleh saudari majlis tadi, dirasai juga, dia membawa kesan juga kepada negara berdekatan, iaitu sehingga ke India, sehingga ke China dan juga ke Bangladesh. Jadi begitu kesan. Dan juga kita doakan juga tentang keselamatan pihak Majlis Keselamatan Negara, dan ucapan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kerana telah memberikan satu arahan yang segera untuk sahabat-sahabat kita dari MKN dan juga dari Mesir Malaysia. Saya difahamkan mereka akan ataupun sudah bertolak pagi ini ke Kathmandu. Jadi apa yang akan berlaku di sini ialah izinkan saya untuk memulakan terlebih dahulu dengan memberikan sedikit pengenalan, mungkin kalau boleh tengok di paparan skrin di belakang, tentang Nepal Emergency Appeal ini. Yakni yang pertamanya ialah dari segi Islamic Relief, kita bukan baru di dalam kerja pembangunan, kecemasan dan kemanusiaan, termasuk advocacy. Sudah 31 tahun di 45 buah negara, membantu dari 7 hingga 9 juta orang setiap tahun, tanpa mengira bangsa, agama, kefahaman politik, warna kulit dan sebagainya. Kita sebagai NGO tidak berpaksi kepada keuntungan non-profit, kita bebas, independent, dan juga kita non-political dalam hal ini. Dan suara kami di peringkat bangsa-bangsa bersatu sudah pun ada sejak tahun 1993 kerana kita menganggotai United Nations Economic and Social Council. Seterusnya, dari segi advokasi ataupun memberikan pandangan, kalau kita tengok di dalam skrin yang ada, Dr. Muhammad Ashmawi merupakan CEO bagi Islamic Relief Worldwide ataupun keluarga Islamic Relief di seluruh dunia, yang kebetulan paparan ini menunjukkan kita dijemput juga untuk memberikan ataupun terlibat sebagai salah seorang panelis di World Economic Forum di Davos, Switzerland baru-baru ini. So pandangan Islamic Relief itu daripada perspektif Islam didengari alhamdulillah oleh masyarakat dunia, masyarakat setempat maupun insyaAllah di peringkat negara dan juga di peringkat akar bumi. Kemudian dari segi akreditasi, inilah merupakan di antara pengiktirafan yang diberikan di peringkat dunia, di peringkat global alhamdulillah, dan juga maknanya di peringkat serantau EU, OIC dan juga mudah-mudahan insyaAllah di peringkat ASEAN. Yang mana kita merupakan signatory to the Code of Conduct ataupun penanda tangan kepada tata laku terhadap National Red Cross dan Red Crescent Movement. Jadi setiap apa yang kami buat dalam bentuk relief pada hari ini adalah sebanyak dan sebaik mungkin mengikut kepada tata laku ataupun prosedur yang telah ditetapkan. Seterusnya merupakan wawasan kita ingin mewujudkan satu dunia yang prihatin. Jadi di sinilah sebenarnya kalau rakan media sendiri maklum bahawa di Nepal ni dia orang Islam adalah minoriti, tapi manakah dasar kemanusiaan kita cakna dan kita mengambil prihatin terhadap apa yang berlaku. Dan mudah-mudahan Islamic Relief dapat menjadi salah satu daripada gateway ataupun wahana untuk masyarakat Malaysia memberikan bantuan, sama ada dalam bentuk kepakaran maupun dalam bentuk wang ringgit dan sebagainya. Dan seterusnya misi kita didukung oleh misi yang ada, yang tercatat di dalam slide yang ada ini. Jadi kalau kita lihat sebenarnya yang di bawah sekali itu supporting the marginalized and vulnerable voice ini, terima kasihlah kerana suara mereka yang terlibat, sama ada di dalam konteks bencana semula jadi natural disaster ataupun man-made disaster. Kes di Nepal ini adalah kes natural disaster dalam bahasa kemanusiaan. So kita menyampaikan suara ataupun sekurang-kurangnya memberikan maklumat setakat yang kita boleh daripada lapangan. Dan terima kasih, mudah-mudahan pihak media dapat menyampaikan ini kepada rakyat Malaysia di mana sahaja kita berada. Dan kita mendoakan agar rakyat Malaysia sama ada yang pendaki Gunung Everest, UTM saya difahamkan, dan juga beberapa lagi yang berada di Nepal atas tujuan yang lain akan alhamdulillah insyaAllah selamat di
bawa pulang ke tanah air. Seterusnya, tuan-tuan dan puan sekalian, inilah dari segi taburan kita di peringkat dunia. Kerana apa yang saya akan paparkan selepas ini, kita akan bertemu terus, kita akan berbual melalui telefon dengan Head of Mission Islamic Relief India. Kita sebagai NGO di peringkat antarabangsa di Nepal ini, kita tidak ada pejabat lapangan. Jadi bila tak ada pejabat lapangan tu, kita kena buat fast assessment, dan yang paling dekat yang boleh pergi ke sana adalah daripada sahabat-sahabat ataupun rakyat kita di Islamic Relief India. Jadi nanti saya akan melakukan perbualan telefon secara terus dengan Brother Muhammad Akmal Sharif yang sudah pun berada di Kathmandu, insyaAllah. Jadi kita memanfaatkan rangkaian seluruh dunia kita yang ada. Baik, kita akan masuk seterusnya kepada sidang media terhadap Nepal Emergency Appeal. Jadi sebagai permulaan, sebagai background kepada apa kenyataan akhbar yang ada kepada di hadapan ataupun bersama dengan rakan-rakan media, ialah kita ingin mencadangkan supaya Islamic Relief Malaysia, insya-Allah kita launch ataupun kita akan melancarkan tabung Nepal Emergency Appeal dengan sasaran RM100,000, insya-Allah. Dan kita memohon kepada all generous Malaysians from all walks of life and background, we are urged to support Islamic Relief Malaysia's effort in contributing to the Nepal Emergency Appeal launch today. And the launching of this appeal comes as Nepal was hit by the worst disaster to hit the impoverished Himalayan nation in more than 80 years. This is a continuous Islamic relief effort worldwide in its effort to provide immediate relief to the vulnerable communities suffering as a result of the earthquake. IRM is targeting to raise RM100,000 as our initial response. Maknanya RM100,000 ini merupakan sebagai permulaan, sebagai permulaan dan sebahagian daripada anggaran yang sebenarnya sudah pun dilancarkan, tabung yang sudah dilancarkan oleh Islamic Relief seluruh dunia dalam 2 hari lepas juga. Jadi seterusnya saya ingin membawa kepada country fact sheet terhadap Nepal. Ini adalah antara paparan yang boleh kita lihat sebelum dan selepas. Okey, kemudian yang seterusnya pun macam tu. So kita boleh lihat bahawa apabila berlakunya gempa ini, dia cabaran kepada humanitarian worker macam kami ini amat sukar. Jadi secara ringkas, kalau kita lihat country fact sheet yang ada, thousands of people in Nepal have been affected by the worst earthquake to have occurred in the country for 80 years. Ini yang paling teruk sejak 80 tahun yang lalu. Dia punya total land area is about 147,181 square meter. Kalau dibandingkan dengan negeri Perlis, kita letak negeri Perlis sebagai negeri yang terkecil, lebih kurang 800 atau 795 square meter, which means dia taklah besar sangat, tetapi kepadatan penduduk dia sama dengan penduduk seluruh Malaysia. You are talking about 26-27 million itu Dan kemudian negara ini dia terbagi kepada 3 main geographical region. Satunya kawasan Himalaya, kemudian kawasan Mid-Hill. Himalaya ni yang paling tinggi lah, di mana gunung Everest dan sebagainya berada di situ. Kemudian kawasan Mid-Hill region, dan kemudian Terai region, itu yang paling rendah. Jadi kalau kita lihat daripada struktur paparan peta yang ada, so kita boleh tengok di situ gambar-gambar mengikut pelbagai warna itu melihat kepada terrain ataupun rupa muka bumi Nepal. It's a landlocked punya country, maknanya tidak ada pelabuhan. Jadi tuan-tuan perempuan, bila tidak ada pelabuhan, maka membawa bantuan melalui laut itu is out of the question. Tak boleh. Nak ataupun tak nak, melalui jalan, darat, land ataupun melalui air. Okay? So dan kemudian dalam slide seterusnya, the highest point ialah Mount Everest. Of course, inilah yang menjadi kata orang tu sasaran kepada kebanyakan many of the climbers in the world untuk capai kepada puncak yang paling tinggi di dunia. While the lowest point adalah the terrain plains of Kechana Kalan Shapa, tu di sebelah bawah tadi, sebelah selatan. Okey,
Nepal ini dia national park dia banyak. Dia negara yang cantik. 23%, boleh kata 1/4 daripada negara Nepal ini adalah protected area. Dia macam kita punya kawasan national park forest kita lah, taman negara dan sebagainya. Macam itu Dia ada 6 conservation areas, dia ada 4 hunting reserve dan sebagainya. Memang cantik lah. Dan sebenarnya 2 daripada kawasan natural di Nepal ini adalah di bawah perlindungan UNESCO, di bawah National World Heritage Site, which is Chitwan National Park dan Sagarmatha National Park. Jadi itulah maknanya apa yang berlaku, walaupun negara tu nampak macam besar tapi tak besar. It's only 0.1% of the total land area on a global scale, tapi dia mempunyai biodiversity yang sangat, jumlahnya sangat besar, rich in biodiversity. Population wise is recorded 26.62 juta dibandingkan dengan penduduk Indonesia 30 juta. Jadi dari segi jumlah penduduk tu sangat padat dengan negara yang kecil, dan malahan kebanyakan mereka tinggal di Kathmandu, So itu yang berlaku. Dari segi bangsa pula lagi ramai dari Malaysia, 101 ethnic groups, pelbagai kaum di situ, dan bercakap dalam 92 bahasa, speaking over 92 languages. Kemudian dari segi distinction of caste dan ethnicity is understood more easily with the view of customary layout of the population. Maksudnya dari segi kasta yang miskin, yang sederhana, yang kaya tu dapat kita lihat melalui cara hidup mereka lah, yang mana ada kereta yang elok, yang cantik dibandingkan dengan mereka yang sangat miskin. Dan apa yang berlaku ialah mereka mempunyai bahasa kebangsaan mereka sendiri yang dipanggil sebagai Nepali. Itulah bahasa yang menyatukan semua penduduk di Nepal. That is the official language spoken dan difahami oleh semua. Dan of course English ataupun bahasa Inggeris adalah bahasa percakapan, bahasa pertuturan di dalam pejabat kerajaan dan juga pejabat swasta di sana. Lagi satu, Nepal ini kita kena faham bahawa ianya masih lagi sebuah negara yang membangun. It's a developing country dan ekonomi dia adalah ekonomi pertanian. Dia nak expand, dia nak membesar kepada manufacturing industry dan juga teknologi, tapi masih lagi di dalam proses pembangunan. Jadi nak ataupun tak nak, the main economic activity is farming. Nak ataupun tak nak, maknanya perladangan ataupun peternakan itu merupakan the main economic activity lah. Termasuk ada on tourism dan juga merchandise export, services dan yang seutuhnya. Dari segi agama pula, sebenarnya Nepal ini is being declared as a secular country. In 2006, banyak agama yang berada di situ, daripada Hindu, Buddha, Islam, Kristian, Sikh dan sebagainya. Kebanyakan daripada penduduk Nepal beragama sama ada Hindu ataupun Buddha. Hinduism ataupun Buddhism. So kita tengok di sini. Dari segi international connection pula, sebagaimana yang saya sebutkan tadi, kebanyakannya adalah melalui lapangan terbang dia lah, maknanya masuk melalui udara. Dan domestic connection memanglah ada, tetapi cabaran yang berlaku juga ialah dari segi pembangunan infra itu sendiri. Travelling by road, kita tengok visitors entering Nepal by land must use the designated entry points. Ada jalan-jalan, beberapa jalan masuk yang ditentukan. Jadi dalam yang tersenarai di belakang, tetapi maknanya dalam keadaan sekarang ini, dalam keadaan earthquake yang sebegini, jalan-jalan ini juga menjadi cabaran untuk kami masuk. Baik, secara ringkas seterusnya saya nak memperkenalkan ataupun menyebut, ini kaedah kami sebagai NGO antarabangsa melakukan kerja kita di dalam pengurusan bencana. This is actually kitaran pengurusan bencana ataupun disaster management cycle. Kalau rakan media melihat di sini, bila berlakunya merah itu disaster dalam 2 hari lepas, kita sekarang ni berada di dalam fasa kecemasan, jadi search and rescue dan juga emergency relief. So what is happening is that dalam keadaan gempa ni, definitely search and rescue is very important ataupun SAR. Maknanya kita mencari dan menyelamat. Dalam keadaan yang kita pun definitely time is the essence lah. Masa ini menjadi, kalau kita bayangkan Highland Tower dulu kan, itu hanya satu bangunan. Ini we are talking about hundreds and thousands keadaan yang sedang ni. Kita belum masuk fasa rehabilitation lagi.
reconstruction jauh lagi lah. Jadi kita masih lagi di bawah search and rescue buat masa ini dan juga menentukan apa bantuan yang terbaik yang kita beri. Jadi bila saya berkongsi apa yang saya di sini, rakan media kena memahami inilah kitaran pengurusan bencana yang kami gunakan dan digunakan pakai oleh kebanyakan NGO-NGO antarabangsa. Our disaster response team, ya, ataupun oleh kerana kita tidak ada cawangan tetap di dalam Nepal, maka yang paling dekat yang kita boleh deploy adalah dari India. Okey, itu kita panggil Asia DRT. Kita ada pasukan yang telah dilatih, kita panggil disaster response team, ataupun pasukan pasukan tidak balas bencana yang berada di beberapa negara di dalam keluarga Islamic Relief, masuk di Malaysia. Cik Halim, Cik Azlan di belakang sana, seorang lagi Cik Fadlah, adalah 3 orang staf Islamic Relief Malaysia juga yang sekarang ni dalam standby roster. Di mana dia macam doktor on call. Mereka pun adalah on call menunggu senarai, kalau macam dipanggil untuk ni, mereka akan dihantar ke Kathmandu lah. So itu secara maknanya maklumat tambahan kepada apa yang berlaku. Baik, balik kepada kenyataan media saya, maknanya izinkan saya untuk describe dalam bahasa Inggeris. Kalau nak kita boleh terjemahkan later. Dan secara ringkasnya begini, thousands of people in Nepal have been affected by the worst earthquake to have occurred in the country for 80 years. A powerful 7.9 magnitude earthquake struck central Nepal at 7:11 morning British Standard Time on Saturday, the 25th April, less than 50 miles from the capital of Kathmandu. So the epicenter is very near, it's only about 50 miles away. The earthquake has led to widespread destruction across the country and was felt in neighboring countries including India and Bangladesh. Many people were trapped in the rubble as buildings toppled and more than 4,000 people were injured. Okay. Temples crumbled as the ground shuddered and homes were destroyed, leaving some 1.6 million people with no shelter. Remember, 1.6 million ni is maklumat kasar yang kita dapat. Our issue now is accessibility untuk outside of Kathmandu. Kawasan-kawasan di pergunungan, kaki bukit dan sebagainya, which we have got very limited access. Ya. Cabaran kita biasanya ialah nak sampai cepat dan capaian kita untuk sampai ke sana. Tremors were felt in Bangladesh, Pakistan and India, with the earthquake triggering avalanches in the Himalayas. So apa yang berlaku di sini ialah berlaku gempa, kemudian dia ada runtuhan-runtuhan susulan, dia ada gegaran-gegaran susulan yang berlaku yang akhirnya menyebabkan runtuhan salji dan bahan-bahan lain yang dialami oleh kita punya Malaysian climbers jugalah, yang kita lihat di dalam akhbar yang terpapar dalam akhbar pada hari ini. Within 12 hours, 36 people were reported dead in India, 4 in Bangladesh and 12 in China. The earthquake also triggered avalanches in the Himalayas, killing 18 climbers and trapping many more. The country's Deputy Prime Minister, Bamdev Gautam, declared a state of emergency and appealed for humanitarian assistance. Now, we have to understand, kita kena faham, kita sebagai NGO luar ini tidak boleh masuk untuk memberikan bantuan selagi tidak ada official invitation from the country itself. Jadi bila Nepal declare, bila maknanya dia mengisytihar bahawa dia memerlukan bantuan, maka di situ mengikut SOP antarabangsa kita masuk ke dalam. Kerana sekali lagi saya beritahu, selama itu kita tidak ada pejabat cawangan lagi di Nepal. Walaupun staf kita yang masuk sekarang ini pernah melakukan kerja-kerja bantuan kecemasan di Nepal. Latest figures estimate approximately 2,200 people have been killed and over 4,000 injured. The overall number of people affected so far is estimated to be over 2 million. Yang terkesan adalah 2 juta. At least 10% daripada penduduk Nepal yang setakat maklumat yang kita ada pada hari ini terjejas oleh gempa ini. The government of Nepal has requested international assistance in order to aid affected areas. A further earthquake has been felt today. Today maksudnya setakat maklumat yang kita dapat daripada ibu pejabat kita ialah pada hari Ahad ini semalam, with further aftershocks expected to follow. Okay, kesannya atau efeknya ialah heavy losses of life. The whole communities is without food, water and shelter, and livelihoods destroyed. Kesan ini tidak termasuk lagi aspek psikososial yang dia bila earthquake ni, pengalaman kerja saya berada
di Aceh dan di satu tempat lagi ialah dia seperti kiamat kecil lah macam tu. Maknanya suddenly orang tak tahu apa nak buat, tiba-tiba maknanya hilang arah dan sebagainya, mana nak duduk dan sebagainya tidak pasti. Semua orang merasa takut ya. Suddenly people decided just berkemah ataupun tidur di luar di kawasan lapang. Dalam masa sama kita kena ingat hari Sabtu benda tu berlaku, hari Ahad pula hujan, turun hujan pula lagi. So pelbagai ujian ditimpa di situ. Baik, challenges ataupun cabaran kepada humanitarian workers like us. Both local and foreign disaster responders face incredible challenges of resources, logistics, threats to personal safety and stress. But the response must continue. Inilah maknanya usaha kita sebagai NGO kemanusiaan adalah untuk memastikan, untuk mengusahakan apa cara mungkin supaya bantuan itu akan sampai kepada mereka yang memerlukan. Baik, cabaran yang pertama, accessibility challenges. Maknanya cabaran kita untuk mencapai, capaian kita untuk masuk membantu mereka yang memerlukan penerima manfaat oleh kerana gempa ini. Among the things is blocked roads, collapsed buildings and continuing aftershocks post major setbacks for emergency crews searching for survivors in the capital and cut off rural areas. The second one is on logistical challenges. The worst struck regions are located in the mountains, in the mountainous, difficult to reach areas in the western and central region. If you remember the map which I showed tadi, yang saya tunjukkan tadi, gunung-gunung sebenarnya ada di sebelah utara, kemudian tengah, kemudian yang di belah Sherpa yang bawah itu adalah kawasan yang paling rendah lah. Jadi cabaran kita ialah di kawasan utara dan tengah, kawasan pegunungan. Now in remote areas, some of which are reachable only on foot, ya, kawasan-kawasan pedalaman yang hanya boleh kita capai dengan berjalan kaki, may have to wait longer to receive help. And Nepal's poor road network, a limited number of helicopters and planes to shuttle supplies to distant villages, and intermittent communications throughout the country would likely worsen the current situation. Communication systems are congested. Okay, bayangkanlah dengan supply yang terhad, minyak terhad, kapal terbang terhad, helikopter terhad. Macam mana kita nak sampaikan bantuan ke kawasan-kawasan di dalam, dan kemudian dari segi communication system pula jam. Jadi kita akan mencuba nasib, kita akan cuba berhubungan langsung. 3 jam tadi bila saya telefon saudara Akmal, nampaknya masih lagi okey line. Kita mencadang untuk Skype dengan beliau, tetapi keadaan tidak mengizinkan. Lupakanlah tentang internet tu, kalau dapat phone line pun dah alhamdulillah cukup baik dari segi tu. Medical challenges ataupun cabaran dari segi ubat-ubatan. In hospitals, the lack of medical resources is especially acute. Basic items such as clean water and gauze to prevent wound infections, plaster to splint broken bones, and pain medicine to ease the suffering of the dying are in short supply, as expected. Nepal's already understaffed hospitals lack the doctors and nurses to treat the massive influx of patients. Clinics in rural areas don't have the experience, personnel or equipment to treat the traumatic injuries common in earthquakes. Okay, menarik dapatan ini kerana di klinik-klinik di kawasan luar bandar mereka tidak ada pengalaman ataupun kepakaran untuk menguruskan dari segi kejutan-kejutan ataupun traumatic injuries yang berlaku. Ya, hospitals are crowded and are running out of room for storing dead bodies. Kita saksikan bahawa pilihan yang ada hanyalah membakar. Jadi kebanyakan mayat yang dapat itu mereka bakar di open ground macam bakaran terbuka. Itu sahaja pilihan yang ada. Kalau tidak dilakukan sedemikian, maka dikuatiri akan berlaku jangkitan penyakit dan yang sebagainya. So you can imagine cabaran yang berlaku. Dan yang seterusnya adalah time ataupun masa. Dalam bahasa kemanusiaan kita ialah the relief efforts face a race against time because the monsoon season begins in June. Kita kena ingat bahawa pada bulan Jun ni dia akan mula pula musim hujan. So dalam keadaan tak berapa stabil lagi ni, hujan lebat akan berlaku. So it's always, time is the essence. Masa itu merupakan satu yang sangat kritikal dalam keadaan seperti ini. Of course, yang kelima adalah humanitarian workers sendiri. Staff are also affected. Apa yang kami maksudkan di sini ialah tuan-tuan dan puan sekalian, rakan-rakan NGO kita yang mempunyai pejabat operasi di Nepal, ada 4-5 buah yang berada di sana. Sekarang ni bekerja sepenuh masa mereka pun terkesan. Of course ada yang meninggal, ada yang rumah mereka radap sama sekali, ahli keluarga hilang dan sebagainya.
Jadi bayangkan dalam keadaan kita nak cuba membantu orang dalam masa yang sama, maknanya keadaan kita pun terkesan. Jadi itu menambah lagi satu cabaran dalaman kepada NGO semacam kami, ya. Baik, seterusnya sebagai penutup kepada press conference kita pada hari ini ialah setelah kita memberikan background fakta yang berlaku, apakah tindakan ataupun Islamic relief response. Now, number one is this. Islamic relief is responding to the earthquake and has deployed several members. Ada beberapa orang staf kita yang merupakan pakar dalam bidang mereka, of the Regional Disaster Response Team (DRT) to Nepal to assess what is needed and how to respond most effectively. The first members of the DRT are due to arrive in Nepal today. Maksudnya maklumat ini kami dapat semalam dan sebenarnya mereka sudah pun berada pagi tadi lah. Kathmandu is about 2.5 hours di belakang kita. Jadi itu pun hampir-hampir tak dapat flight daripada New Delhi. They came from New Delhi, lebih kurang 1,5 jam flight untuk masuk ke Kathmandu. Ya. So yang keduanya, our DRT ni is on the ground. InsyaAllah dengan mereka berada di sana, kita mengharapkan lebih ramai lagi pakar-pakar kita akan datang daripada beberapa buah negara lagi. Dan itulah yang kita cuba usahakan untuk bersama-sama dengan rakan-rakan kemanusiaan yang lain memberikan apa bantuan yang patut yang boleh kita bawa. Okey. Dan kita juga poin yang ketiga ialah kita juga tidak kata orang tu menafikan sekiranya airport tidak stabil dan tutup untuk menggunakan jalan raya. The team is travelling by road from India as Kathmandu airport remains closed. Ada masa close, ada masa buka. Sebab mereka pun congested juga, kapal terbang nak turun dan sebagainya, dan mungkin seperti pengalaman kita di Aceh dulu, even jam dan di udara pun dia jadi traffic jam sebab tak dapat clearance untuk mendaratnya. Okey. Kemudian kita menjangkakan, this is jangkaan kita berdasarkan pengalaman yang pernah kita lalui sebelum ini. Following an assessment, we anticipate providing food, shelter, water and non-food items such as hygiene kits and kitchen sets to some of the 1.6 million people believed to have lost their homes in the earthquake. Jadi jangkaan kita ialah bantuan-bantuan seperti makanan, definitely, shelter, dalam hal ini paling praktikal adalah kemah lah saya fikir, air, definitely, dan barang-barang bukan makanan, serta kit kebersihan diri adalah merupakan antara bantuan yang kemungkinan besar akan diperlukan. Dan Islamic Relief has been closely monitoring the situation throughout the day. Members of the Asia Region Disaster Response Team, yang kita hantar ini adalah pasukan tindak balas bencana daripada region Asia, from Pakistan sampai Malaysia, yang telah terlatih, yang maknanya berada di Nepal itu sendiri. So maknanya dalam hal ini kita akan berlintas langsung dengan Cik Akmal. Kita akan cuba di sana untuk mendengar apakah dia perkara-perkara yang terkini yang sedang diusahakan, ataupun apakah dia dapatan-dapatan yang dapat dilihat dan dicadangkan oleh pihak Islamic Relief sebagai sebahagian daripada warga prihatin NGO kemanusiaan, di samping rakan-rakan yang lain sedang berusaha untuk membantu masyarakat di Nepal. Dalam hal ini juga maklumat-maklumat boleh tuan-tuan dan puan-puan dapati melalui website kita www.islamic-relief.org.my, ataupun boleh hubungi kami di 89263434, ataupun sebarang donation sumbangan boleh disalurkan melalui Maybank Islamic 5621-4270-8704 atau CIMB Islamic 860-207-3818, ataupun Bank Islam 12-209-0100-65643, atau Affin Islamic 106710002784, atau Bank Rakyat 1180-1000-10035. Ini 5 bank account yang kita ada atas nama Islamic Relief Malaysia, ataupun boleh muat turun mobile apps kami, IR Malaysia. Di situ semuanya maklumat dan juga semua sumbangan ataupun donation hanya boleh dibuat di ujung jari melalui telefon pintar anda, ataupun boleh datang ke charity shop kita untuk tujuan tunai, cash ataupun credit card. Okay? Jadi
Dengan itu maknanya saya sudah memberikan sekadar maklumat yang kita ada dari segi latar belakang negara itu sendiri, keadaan di sana, kemudian apakah dapatan-dapatan yang kita lihat, dan kemudian pasukan kita yang sudah berada di sana untuk melihat berdasarkan kepada penilaian di lapangan apakah maklumat ataupun tindakan bantuan seterusnya yang dapat diulurkan melalui Islamic Relief. Dan dengan itu kita melancarkan tabung Nepal Emergency Appeal ataupun rayuan kecemasan tabung Nepal, insyaAllah sasaran sebanyak RM100,000. Mudah-mudahan insyaAllah kita dapat membuka ruang pada hari ini kepada semua rakyat Malaysia, tak kira bangsa, agama, atas dasar kemanusiaan. Kita usahakan untuk meringankan bebanan mereka di sana. Bantuan akan disalurkan dia begini, yang macam saya sebut tadi. Sekarang ni tim kita sudah berada untuk membuat penilaian. Kita mencadangkan anggaran kita dalam masa 24 hingga 48 jam. Sebab bezanya ialah pasukan kita dah ada di sana dan sedang melakukan penilaian segera. So sekarang ni kalau kita dapat mengumpulkan jumlah dana yang ada, kita akan salurkan ke UK. Dari UK akan diuruskan untuk sama ada dihantar ke India ataupun terus dihantar ke Nepal lah. So itu mengambil kira cabaran-cabaran yang ada, yang saya sebut ada 5 cabaran tadi.